Malaysia desak hentikan keganasan di Sudan. Kerajaan sedia sambung subsidi gula dan minyak. Padu 85 juta, sistem canggih tapi lambat diguna. Rakaman dedah tekanan Lembaga Disiplin Bersatu. Sani Hamzan geser rujuk Awang Hashim ke jawatan kuasa dan Haji Chi tidak tolak kemungkinan kerusi bertindih dengan PH. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News Adisi Petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Malaysia menggesa supaya segala bentuk keganasan di Sudan dihentikan serta merta menerusi kenyataan rasmi yang dikeluarkan oleh Kementerian Luar. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan bahawa apa yang berlaku di Sudan kini merupakan bencana kemanusiaan yang amat membimbangkan dunia. Beliau menjelaskan bahawa laporan mengenai kekejaman yang mungkin dikategorikan sebagai jenayah terhadap kemanusiaan malah genosid tidak boleh diterima sama sekali dalam komuniti antarabangsa. Menurut Kerajaan Malaysia, negara ini menyeru agar keselamatan orang awam dilindungi sepenuhnya dan semua pihak yang terlibat mematuhi Undang-Undang Kemanusiaan Antarabangsa. Keganasan di El Fasher, Ibu Negara Darfur Utara, antara yang disifatkan sebagai tragedi kemanusiaan paling dahsyat sejak Perang Saudara meletus pada 2023, Apabila pasukan rapid support force dilaporkan menawan bandar itu selepas pertempuran sengit dan menyebabkan ramai rakyat terkorban serta puluhan ribu melarikan diri. Kerajaan akan meneliti pelaksanaan penyasaran subsidi untuk barangan keperluan asas seperti gula, beras dan minyak masak secara berfasa selepas pelaksanaan subsidi bahan api melalui program Budi Madani RON95 dan subsidi diesel berjalan dengan lancar. Menurut Lim Hui Ying, Timbalan Menteri Keuangan, penyasaran subsidi akan dilaksanakan lebih menyeluruh untuk memastikan tiada ketirisan dan bahawa bantuan hanya dinikmati oleh golongan yang benar-benar memerlukan. Beliau menjawab soalan tambahan oleh wakil rakyat yang ingin tahu sama ada kerajaan mempunyai cadangan untuk meluaskan skop subsidi ke barangan lain seperti gula, beras dan minyak masak bagi memastikan ia sampai kepada golongan sasar. Lim turut menyatakan bahawa bagi memastikan barangan bersubsidi seperti gula, beras dan minyak masak benar-benar sampai kepada golongan sasar, Kerajaan akan meningkatkan operasi penguatkuasaan secara bersepadu dengan agensi penguatkuasaan lain, khususnya melalui operasi seperti Opiris dan Kita Gempur. Selain itu, kerajaan juga akan memastikan ketersediaan bekalan barangan bersubsidi seperti gula, beras dan minyak masak di setiap siri program jualan rahmah madani bagi memperluas capaian kepada rakyat yang memerlukan isu pelaksanaan pangkalan data utama padu kembali hangat apabila wakil rakyat Idris Ahmad PN Bagan Serai mempertikaikan keberkesanan sistem tersebut yang dibangunkan dengan kos sekitar 85 juta. Menurut Idris, meskipun sistem padu yang menggabungkan data daripada 204 agensi telah menyediakan maklumat profil 30.4 juta individu, ia masih belum dilaksanakan sepenuhnya dalam penyasaran subsidi bersasar. Beliau juga mengemukakan soalan, kenapa sistem itu belum digunakan secara menyeluruh dan mencadangkan bahawa ia mungkin terjejas disebabkan perubahan menteri. Sebagai respons, Timbalan Menteri Ekonomi Hanifa Hajar Taib menjelaskan, buat masa ini penggunaan padu masih tertumpu kepada perkongsian data antara agensi kerajaan untuk memastikan ketepatan dan kesahihan maklumat sasaran sebelum subsidi bersasar dijalankan. Beliau menegaskan sejak pelancarannya pada 2 Januari 2024 Padu telah mencatat profil individu serta isi rumah warga negara dan pemas tautin tetap di Malaysia termasuk data demografi, lokaliti, pendapatan, pendidikan, status kemiskinan dan jenis bantuan diterima. Sistem ini dilihat sebagai platform penting untuk menyasarkan subsidi dengan lebih tepat. Namun laporan menyatakan ia masih belum digunakan sepenuhnya untuk subsidi seperti bahan api bersasar. Wan Saiful Wan Jan mendedahkan rakaman prosiding Lembaga Disiplin Bersatu untuk menunjukkan sasaran utama badan itu adalah timbalan Presiden Hamzah Zainuddin. Rakaman audio yang diedarkan kepada media menunjukkan prosiding bermula dengan suasana sedikit tegang dengan ahli Lembaga Disiplin menegur tindakan Wan Saiful yang didakwa boleh menjejaskan parti. Pengerusi Lembaga Disiplin Razi Manan menyatakan Tindakan Wan Saiful dianggap merosakkan parti kerana tindakannya boleh memecah-belahkan ahli. Wan Saiful mempertahankan dirinya dengan menjelaskan apa yang dilakukannya tidak membawa kepada perpecahan dalam parti. Razie tetap menekankan bahawa pandangannya mengenai Wan Saiful sebagai individu yang telah rosak dari segi disiplin parti tidak berubah. Wan Saiful kemudian bertanya sama ada prosiding itu mempunyai komplot di sebalik tindakan terhadap mereka. Namun Razif menafikan sebarang konspirasi dan mendedahkan lembaga disiplin turut memanggil Hamzah Zainuddin untuk prosiding sama. Ahli Parlimen Muhammad Sani Hamzan menyarankan agar rujukan dilakukan terhadap rakan wakil rakyat Awang Hashim bagi tindakan selanjutnya di bawah jawatan kuasa hak dan keistimewaan dewan rakyat berikutan kenyataan yang didakwa menghina kawasan parlimen yang diwakilinya tani merujuk kepada celahan awang dalam sesi penggulungan oleh menteri dalam negeri yang menyebut wakil rakyat kawasan Hulu Langat sebagai Hulu Laknat Sani menyatakan bahawa tindakan tersebut dianggap menghina Hulu Langat, sebuah daerah yang namanya telah diperkenankan oleh Sultan Selangor untuk kegunaan rasmi dalam pentadbiran dan perundangan negeri. Sani juga menyatakan bahawa beliau telah menyerahkan usul rasmi kepada Pejabat Speaker Dewan Rakyat di bawah Peraturan Mesyuarat 36, Kurungan 10 untuk merujuk awam ke jawatan fase terbabit. Dalam tradisi Dewan Rakyat, wakil rakyat menggunakan nama kawasan parlimen masing-masing ketika berbahas dan tidak menyebut nama sendiri secara langsung. Sementara itu, Ahli Parlimen Hu Pui Tiong mendakwa Awang pernah menggunakan ungkapan kota celaka masa perbahasan belanjawan 2026, satu dakwaan yang turut disahkan oleh latihan prosedur dalam Dewan. Ketua Menteri Sabah dan Pengerusi Gabungan Rakyat Sabah GRS Haji Chinor tidak menolak kemungkinan berlaku pertindihan kerusi dengan Pakatan Harapan PH dalam pilihan raya negeri akan datang walaupun kerjasama antara kedua gabungan itu masih berjalan. Haji Chinor yang juga presiden Parti Gagasan Rakyat Sabah berkata, beliau berharap pertindihan kerusi tidak akan berlaku kerana PH dianggap sebagai rakan kerjasama dalam kerajaan negeri beliau turut menyindir sebahagian individu yang aktif melobi untuk menjadi calon dan kemudian meninggalkan parti apabila tidak terpilih menyatakan bahawa penentuan calon adalah hak presiden parti atau pengerusi GRS. Ditanya mengenai pengumuman calon dan pelancaran manifesto pilihan raya negeri, Haji Ji memaklumkan Kedua-dua acara penting itu akan dijalankan sebelum dan selepas tarikh penamaan calon yang akan ditetapkan kelak. Beliau menegaskan bahawa walaupun pembahagian kerusi hampir ditetapkan, butiran akhirnya hanya akan diumumkan secara rasmi pada hari penamaan calon bagi mengelakkan spekulasi dan mengukuhkan strategi GRSPH. Sebagai komitmen terhadap gabungan, Haji Ji menekankan GRS PH perlu bergerak sebagai satu unit dan kerjasama antara kedua-duanya adalah kerajaan bersama bagi Sabah dengan tujuan utama memperkukuh mandat dan kestabilan pentadbiran. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV dan setiap Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.